2. Semin mai ya wah. Kontennya. Wah, semin mai. Hei. Kopi benar. Masya. Amin jadi omnya. Hai. Kita berdua kuai kayak itu dia, oi. Oi. Oi, oi. Vitamin di udah kencan ini kepala depan. Wow, pet. Oi, pengen yo. Do. Oi. Oi. Sudah. Anjing oi, anjing oi. Kempet ya kuai. Oi, mabur ya kai toy. Mabur. Oh. Oh, si dia. Oh, om. Adito. Heeh, oke. Ai. Hai, om. Adito. Wai. Ah. Si. Ah. Wai, ai. Wai. Wai. Kota. Kacamata. Kota karena kopi pahit. Wai, om belum pakai kacamata. Mana-mana. Cidupa. Kelak kelas. Woi, tadi ke woi. Woi. Tadi tuh dia mabur. Mabur. Awas ya, om. Ya. Om, awas, om. Aku main. Huruf si Muhyiddin, huruf. Muhyiddin, huruf. Muhyiddin, huruf. Muhyiddin, huruf. Muhyiddin. Woi, ayo repuhin, woi. Darah dia ketepain. Tos. Barang itu. Pahit tau kamu lagi. Anak buah. Huruf, huruf, huruf. Tegeran Muhyiddin, tegeran Muhyiddin. Tegeran Muhyiddin, nak. Coba kata tegeran itu keopatan. Oh. Muhyiddin sampai kau Muhyiddin gerak. Saya minta. Iya. Terus Min, terus Min, terus Min. Terus, terus Min. Terus Min. Kecil-kecil cabai rawit. Tuh, tuh, naik kesurupan tuh si Muhyiddin tuh. Iya. Yeah.
Iya, ngeluarin tenaga dalam. Iya. Senalengit, senalengit. Tuh, tuh. Ya, Om, apa lagi? Iya. Pak Lili. Om nak kenaan, Om nak. Coba Om nak kenaan, misalkan. Gerak, gerak. Om lompat, Om lompat. Om kawalan. Iya, Om mabok. Iya. Om mabok. Iya. Om mabok. Angkat Om, angkat, angkat, gotong, gotong, gotong. Gotong Om, nah gotong, gotong, gotong. Belum kan itu. Belum kan itu tuh, belum, belum. Oh, gerak. Angkat, angkat terus, angkat terus. Angkat. Om, naik di belum. Om, naik di belum. Si Anung belum. Kiwari, kiwari si Anung nu dihurup. Si Anung nu dihurup. Gerak, mana pura-pura dong, Om. Entah mana dong Om, gerak. Gerak. Hei, Om. Om. Om, gak kiri itu dah. Woi. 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 Oh, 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 oh. Capek ya. Iya. Aku sayang pakai ya. Itulah poeknya merahnya. Nanti ya. Kacanya. Guys. Jangan lupa subscribe. Gira gak? Jangan. 1, 2, 3. Jangan lupa subscribe. Siap. Wen lupa guys. Oke. Oke. Oh. Kami langsung. Wow.
Si Anung, si Anung kelehnya. Yo, istirahat. Samsul lawan si Emin. Ayo, wasit wah. Nong gerak wasit. Wih, tebanding ke, tam gede lawan leutik. Tuh. Ayo. Ayo. Hah? Bak kami lawan setan. Yo. Menang ke in. Menang ke orang. Yo. Ini dia lawan sutup. Ha. Ini kan hero yang sutupnya. Ha, yo. Siji, dua. Yo, udah. Yo. Lekat. Nande ya nande. Yo. Lawanan. CJ 2 3. Ah kabur. Ah kabur. Kaong guys. Ah. Isi make ngapain? Los eleh. Yo. Enggak sanggas. Nande. Enggak. Woi ngasa. Enggak. Ah ya duit mah di mah cokot. Kela. Ayo nak di om. Yo. Ustaz. Yo.